Saya telah didatangi oleh pelabur daripada China dan mereka bersedia untuk melabur kira-kira RM5 bilion. Dan saya akan berunding dengan mereka untuk kita letakkan syarikat-syarikat itu di halal park negeri-negeri supaya negeri-negeri itu dapat pengagihan yang kalaupun tidak sama rata kesaksamaan kita berikan. Dan insyaAllah JAKIM, HDC, MITI dan beberapa kementerian dan agensi lain yang saya koordinasikan akan menjadi pendukung kepada program ini. Dan saya fikir kita berada di paling hadapan sebenarnya dalam pengeluaran sijil halal, tetapi terlalu banyak negara-negara lain yang juga mengeluarkan sijil halal sendiri. Jepun, Korea umpamanya telah mengeluarkan sijil halal yang dikeluarkan oleh persatuan-persatuan Muslim di negara berkenaan. Thailand umpamanya mempunyai sijil halal sendiri dan dikeluarkan oleh banyak persatuan-persatuan Islam sama ada yang berada di selatan Thai ataupun di ibu negara mereka. Saya fikir kita telah berjaya melakukan sesuatu di peringkat awal, tetapi saya sering menasihatkan bahawa untuk mencapai kejayaan itu sukar, tetapi untuk mempertahankan kejayaan itu lebih sukar. Dalam perkara inilah kita tidak mahu industri halal ini indah kabar dari rupa, dan kita mesti tepikan perbezaan antara negeri dan kita mesti memacu dan memperkasakan industri halal ini.